Walaupun jauh beribu batu, semangat kesukanan temasya Olimpik Paris 2024 turut dimeriahkan di kem pelarian Palestin UNRWA di Jabalia Gaza. Di sebalik kemusnahan infrastruktur akibat serangan Israel, namun semua itu tidak sikit pun memudaratkan semangat kesukanan dalam kalangan rakyat Gaza. Malah, perasaan itu semakin berkobar-kobar menjelang majlis pembukaan Sukan Olimpik Paris 2024 pada Jumaat. Kejohanan bola sepak selama dua hari dianjurkan ketika dunia bersiap sedia menyaksikan temasya sukan berprestij itu membuka tirai di Kota Cinta Paris. Dari luar kemah dan balkoni, keluarga dan anak-anak berpindah menghati acara itu dan sorakan memberikan sokongan. Walaupun pertandingan ini tidak segah dan luar biasa, tapi ia cukup memberi makna. Menurut salah seorang peserta, Mustafa Abu Hasyih, acara itu bagi mengubah realiti dan menghiburkan rakyat Gaza, terutamanya kanak-kanak, seberapa banyak yang mungkin. Ahna atammina wa anjazna haqqaqna al-mubarayat hadih ashan fil alam kullu bitsir olimpiyat wa ala hadd at-tahdid al-olimpiyat al-olimpiyat li bitsir al-an fi Faransa yani al-alam kullu bunzur ilha bittalla ilha mabsuut aliha wa natamanna inno al-alam yunzur inna fi qita' Gaza المنكوب في قطاع غزة اللي ما مضطهد ينظر له ويطلع كيف إنه إحنا حتى أبسط حقوقنا في الرياضة اللي هي الكورة إحنا بنحبها وبنمارسها وهي هوايتنا وإحنا شعب بنحب السلام. Namun mesej utamanya juga adalah untuk memberitahu dunia bahawa rakyat Palestin termasuk di utara Gaza sedang mati kelaparan. Tempat bermain, tempat tinggal, malah stadium mereka musnah angkara kekejaman rejim Zionis. نحاول نعمل نشاط هذا المدرسة الرياضي نحاول نغير واقع الحياة اللي احنا فيه نرفه عن الناس وعن الأطفال قدر المستطاع نوصل رسالة للعالم برضو أجمع إنه احنا شعب يستحق الحياة يبحث عن حقه في الحياة حقه لأطفاله رسالتنا بسيطة جدا إنه احنا ناس واقع ظلم علينا وبدنا الناس تشوفنا وترانا وتعرف كل اللي بيصير عنا من خلال الرياضة